Jim pa rin, kiting ako rin. Takan dia ba yan? Bye, Ke. Bye. Doboyo? Mana-mana aja? Kenapa? Nah, bang tolong. Gila tu. Baba. Apa dia tengok tu? Bukan. Apa tu? Baba. Baba. Kenapa? Baba. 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 Mana sudah mama? Mana sudah mama? Baba sudah. Hey.
Hei. Dia sangkut dagu. Anda. Apa tu? Tengokkan dress dia. Wah, cantik. Wah, heaven lah yang. Oh my god. Jom masuk. Jom masuk yang. Masuk. Ini nak beli apa-apa ni? Hey, shoppingnya. Hey, shopping apa tu? Shopping mana headband dia? Di belakang. Oh, shopping betul guys. You are like the oxygen that keeps the survive of me. Your love filled me totally. I am so obsessed. Nyam nyam.